Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebelum dulu saya memanjatkan setinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana malam ini dapat meraihkan rakan-rakan pemimpin-pemimpin UMNO di peringkat bahagian dan juga rakan-rakan ahli-ahli UMNO yang turut hadir ke majlis isi ataupun press conference pada malam ini yang saya rancangkan. Tujuan press conference ini ialah untuk mengumumkan satu program yang akan dianjurkan oleh UMNO Malaysia pada 30 hari bulan Ogos yang akan datang ini, iaitu pada hari Jumaat malam Sabtu 8 malam bertempat di dataran Dewan Besar Pekan Rabu di Sungai Manik, Pasir Salak. Program ini ialah program kebangkitan Melayu Bangkit, program Melayu Bangkit dan juga himpunan Penyatuan Ummah 2.0, makna kali yang kedua. Ianya merupakan sambutan Hari Melayu Bangkit dan juga Perpaduan Ummah, Penyatuan Ummah yang telah kita adakan tahun sudah. Ya, iaitu Melayu Bangkit pada 1 September tahun sudah dan beberapa minggu selepas itu 17 November kita adakan majlis himpunan Perpaduan Ummah di Kampung Gajah. Dua-dua pun di Kampung Gajah. Sebagaimana semua sedia maklum bahawa apa nama itu, kita telah berjaya dengan dua program tersebut membangkitkan semula semangat orang Melayu, umat Islam, ya, bersatu dengan satu nada, iaitu mempertahankan bangsa kita, umat Islam pada keseluruhannya. Jadi daripada program tersebut telah tersebar luas seluruh pelosok tanah air. Program-program antara UMNO dengan PAS yang menerajui kebangkitan ini, menerajui kebangkitan Melayu Islam ini, mendapat sambutan yang hebat di seluruh negara, menunjukkan bahawa orang Melayu Islam Bumi Putera sangat-sangat menyokong, ya, kebangkitan orang Melayu dan umat Islam. Dan kita menyambut hari kedua program tersebut dengan tujuan untuk meneruskan agenda kebangkitan ini, kerana kita menghadapi banyak cabaran lagi, malah nampaknya cabarannya semakin hebat daripada pihak-pihak yang bertujuan untuk menjatuhkan orang Melayu dan umat Islam. Mereka menghina, memomokkan dan juga ada yang cuba menghakis kepentingan-kepentingan orang Melayu dan Islam. Ya, sesuai semua tahu. Ya. Jadi bermakna bahawa kita daripada orang Melayu, kelompok ini bangsa Melayu dan umat Islam, kena terus dengan semangat perjuangan ini. Kita tak boleh luntur dan kita harap kita dapat kekalkan semangat kesatuan ini supaya kita dapat mempertahankan baruah bangsa kita, kedudukan bangsa kita, hak-hak bangsa kita. Kita tak ada bertujuan untuk mengambil hak orang lain. Tidak bertujuan untuk mencabar orang bukan Melayu sama Cina, India atau sebagainya. Kita bercakap soal mempertahankan hak orang Melayu umat Islam sebagaimana yang termaktub di dalam perlembagaan. Jadi itu hak kita, jangan diusik-usik, jangan diungkit-ungkit, jangan dicabar-cabar. Ya? Kita sebagaimana yang sebut sebelum ini dulu, iaitu orang Melayu pada masa ini melihat cabarannya begitu hebat sekali dan kita tidak boleh lagi bertolak ansur atau berkompromi, ya, dalam hal ini. Kita akan bangkit mempertahankan
memberi amaran keras. Amaran yang keras daripada perhimpunan ini nanti. Sekali lagi amaran yang keras kepada mereka-mereka yang cuba menggagu-gugat, menghina dan menghakis kedudukan orang Melayu bumi putera di dalam negara kita ini. Jadi itu tujuan perhimpunan yang akan diadakan dan insyaAllah ianya akan satu jadi perhimpunan yang besar, dan saya harap pihak media akan membantu kita untuk mewar-warkan program ini kepada seluruh pelosok tanah air. Dan saya menyeru kepada orang Melayu bumi putera yang beragama Islam, marilah kita sama-sama menjayakan program ini. Maklumat tambahan yang hadir dalam perhimpunan ini tadi ialah Presiden UMNO dan juga pemimpin-pemimpin kanan UMNO yang lain. Selain daripada itu, termasuk Bosku pun akan turun sama dalam majlis yang akan kita adakan pada 30 hari bulan itu. Manakala daripada PAS, kita telah menjemput Presiden Parti PAS, tapi malangnya beliau berada di luar negeri pada tarikh tersebut. Jadi beliau telah bersetuju untuk menghantar wakilnya, iaitu Setiausaha Agong PAS Yang Berhormat Taqiyuddin, dan pemimpin-pemimpin PAS yang lain juga akan menyertai perhimpunan tersebut. Kalau tuan-tuan ingin bertanya berapa ramai, selalunya itu je soalan yang biasa tanya, berapa ramai itu? Jadi kita anggarkan mungkin tidak kurang daripada 50,000 orang lah. Ya. Dulu pun kali pertama, ya, pada 17 November tahun sudah, 50,000 lebih juga yang hadir di Kampung Gajah semasa kita mengadakan program perpaduan umat kali pertama itu. Jadi itu saja yang ingin saya maklumkan. Tuan-tuan mungkin bertanya, saya ni bercakap bagi pihak siapa? Apa kedudukan, apa posing, pos, apa jawatan dalam UMNO? Mandai-mandai saja buat pengumuman ni. Ini tak? Nak tahu saya siapa? Saya dah dilantik oleh Majlis Tertinggi dan juga Presiden Parti sebagai pengurusi jawatan kuasa himpunan UMNO Malaysia. Maknanya program-program perhimpunan, ya, yang akan kita buat, yang telah dibuat dan akan dibuat, akan telah diberi amanah, dimandatkan kepada saya untuk menjayakannya. Maklumat tambahan juga, ini bila saya bagi tahu nanti soalan tak perlu lagi. Iaitu UMNO Malaysia akan menandatangani kan piagam, iaitu piagam berupa bentuk persefahaman, perjanjian persefahaman antara UMNO dan PAS berkaitan dengan penyatuan ummah, ya, pada 14 hari bulan, bermula pada 13 hari bulan. Jadi program kita pada 30 merupakan 2 minggu lebih awal, ianya merupakan satu program dia panggil apa, pelancaran piagam yang akan ditandatangani pada 14 hari bulan September. Sekarang itu pengumuman. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sejauh mana Datuk melihat kesesuaian himpunan ini untuk diadakan dengan keadaan ketegangan kaum yang ada sekarang? Mungkin ada pihak beranggapan seolah-olah lah dia nak mengisahkan peran kepada kaum lain. Mungkin Datuk boleh kesesuaian. Memang sesuai kerana pada masa ini kita menghadapi cabaran yang begitu hebat terhadap bangsa Melayu, bangsa bumi putera dan umat Islam. Banyak insiden-insiden, kejadian-kejadian yang berlaku di dalam negara kita ini dalam tempoh tahun ini, beberapa bulan ini, beberapa hari sebelum ini, ya, kita dapati bahawa keadilan tidak dapat ditegakkan untuk bangsa kita, orang Melayu, umat Islam. Kerajaan nampaknya tidak berupaya untuk melindungi orang Melayu dan umat Islam dalam kes Adib, dalam kes Said, apa ni, Said tu, Daniel, dalam kes, beberapa kes lagi
ya, nampaknya Pakatan Harapan tidak berupaya ataupun tidak berminat untuk melindungi bangsa orang Melayu, Bumi Putera, umat Islam, dan tidak memberikan keadilan kepada bangsa kita. Jadi nak tunggu apa lagi? Nak tunggu bila lagi? Inilah masa kita kena bangkit dan terus bersemangat menyuarakan apa ni pendirian kita. Kita tidak mahu diperlakukan sedemikian. Satu, kedua, kita bersedia. Saya dah sebut, kita bersedia menghadapi sebarang kemungkinan. Aduh, menghadapi sebarang kemungkinan demi mempertahankan maruah bangsa Melayu, Bumi Putera, umat Islam. Itu risiko kesimpulannya. Okey? Tak ada, tak ada, tak ada nak perang-perang. Perang kena bawa itu senjata apa ni, meriam lah, puluh pepandu lah, you know. Apa? Kita tak ada, orang UMNO tak ada satu pistol pun. Pistol yang ada tu pun belum meletup, tak meletup ni. Tak ada apa senjata. Yang kita nak lakukan ialah menyuarakan itu suara kita. Setakat ni ada halangan daripada pihak berkuasa yang berguna ni. Kerajaan baru ni kan macam-macam halangan apabila pembangkang buat aktiviti. So apa percubaan yang ada? So far tak ada. Dan kita rasa pun tidak ada sebab untuk mereka menghalang, kerana kita tidak menimbulkan masalah sama ada gangguan dari segi trafik, keselamatan, mengganggu pak awam dan sebagainya. Sebab kita akan buat di sini satu tempat yang tidak ada apa ni, yang jauh daripada, bukan tempat yang sama. Di Sungai Manik ini satu kampung, ya. Tak ada kedai-kedai ke, tak ada apa-apa itu bangunan-bangunan. Tak ada. Ini satu tempat yang terpencil. Walaupun terpencil tapi besar. Kalau nak datang, setakat 100,000 boleh berkumpul di dataran Dewan Besar Pekan Rabu. Ya? Jadi why? Why buat kat situ? Buat Sungai Manik. Takkan tak tahu semangat orang Melayu Pasir Salak itu dua. Satu di Pasir Salak, satu di Sungai Manik. Sungai Manik ni dulu masa zaman komunis, orang daripada Sungai Manik lah yang bangkit menentang kezaliman komunis. Ya? Jadi saya tak mahu lah panjang-panjang cerita anak cucu komunis pun ada pada ni. Untuk target berapa ratus ribu akan datang? Tadi dah saya sebut, kita haraplah, you know, dengan sokongan daripada semua, kita akan dapat sekurang-kurangnya 50,000 lah pada tempatnya di situ. Kalau nanti sebelum ini, masa lepas ini, setelah piagam ditandatangani, kepimpinan UMNO telah membuat keputusan untuk mengadakan perhimpunan besar-besaran, satu siri perhimpunan roadshow seluruh negara, state to state, ya, perhimpunan yang sama. Dan kemungkinan kemuncaknya satu perhimpunan yang besar, lebih daripada ISIT 8 Disember yang lalu. Ya. Jadi iaitu mungkin 1 juta umat lah akan berkumpul, ya, kemuncak itu. Dari segi jaminan keselamatan macam mana? Akan kerjasama dengan unit amal atau mungkin akan ada selalu? Kita ada unit amal, PAS akan bantu dari segi unit amal. Kita daripada pemuda UMNO sudah menubuhkan apa yang dipanggil skuad Sabil, ya. Jadi kita ada, sebab itu ada lagi pemuda-pemuda UMNO macam Dato' M. Atman ni, dia sendiri ada pasukan dia, private army dia. Private Army ni macam Tengku Mahkota pula dia. Ya, kita dah mohon. Mohon. Terpulanglah pihak berkuasa. Ya, tapi insya-Allah tak ada masalah. Kau perhimpunan aman. Ha, lagipun sebagai negara tak ada mengganggu public order, public security, tak ada gangguan. So, jika perhimpunan yang pertama, siri pertama dulu, kemungkinan
parti komponen masih tidak memahami lagi maksud sebenar pimpinan kali ini. Ini adalah 2.0. Bagaimana penerimaan parti komponen dalam BN sendiri terhadap pimpinan ini? Penerimaan daripada MCA sudah ada. Begitu juga dari MIC. Jadi ini bermakna bahawa penerimaan daripada orang bukan Melayu, Cina dan India, ya, mereka sudah memahami bahawa penyatuan ummah ini bukannya penyatuan umat Islam saja atau orang Melayu. Ummah ditakrifkan sebagai apa nama ni? Semua bangsa, semua kaum. Dia ummah. Jadi kita telah menjelaskan dan mereka faham dan terima konsep perpaduan ummah, penyatuan ummah ini. Jadi insyaAllah slowly but surely we get the support from the non-Malays. Yeah? So far, yeah? Sabah pun faham. We are getting the support. MC hantar wakil untuk ucap masa. Kita akan kita jemput, yeah? Kita jemput. Tapi dia harap tu kan, mailah dia datang kan.